Long. 15. 15. 30. 15. 30. 4. 30. 30. Game. Quietly. 15. Long. 15. Four. Four. 30. 15. 30. 30. Juice. Advanced throw. Juice. Advanced throw. Pop. Juice. Advanced throw. Game. Quietly. 15. Long. 15. Four. 30. 15. Four. 30. Four. Four. 30. Four. Juice. Advanced throw. Game. Quiet, please. 15. Long. 30. Long. 4. Quietly. 15. Long. 30. Long. 30. 15. 4. 15. 15. Game. Quietly. Hold. 15. Long. 30. Long. Hold. 4. Long. Game. Question. 15. Long. 30. Long. 30. 15. 4. 15. Game.
Question. Love. 15. 15. Four. Four. 30. 15. Advantage to see. Pop. Game. Quietly. Now 15. Now 30. Now 4. Game. Question. 15. Love. 15. Four. 30. 15. 4. 15. Game. Love 15. Love 30. 15. 30. 15. 4. 30. 4. 2. Advantage to see. Game. Quietly. Love 15. 15. Four. 30. 15. 15. Game.